Hello guys, so korang tahu tak yang batuk kokol ni sekarang adalah antara penyakit yang sedang merebak dalam masyarakat kita. Jadi dalam bahasa mudahnya, batuk kokol ni adalah penyakit pernafasan yang boleh berjangkit melalui hidung dan juga kerongkong. Bentuk-bentuk batuk kokol ni adalah hidung berair, hidung tersumbat, mata merah dan juga berair, demam dan batuk yang berpanjangan dalam tempoh seminggu hingga 2 minggu. Tapi ada juga kes yang jadi batuk selama 2 bulan. Dan menurut Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa pun ada cakap yang sekarang Kementerian Kesihatan sedang meneliti untuk nak buat pelaksanaan vaksin TDAP untuk ibu-ibu mengandung sebagai usaha untuk mencegah batuk kokol ni. Pemberian vaksin tersebut adalah untuk nak melindungi bayi dalam kandungan hingga bayi tersebut dapat melengkapkan dos primer vaksin kombinasi 6 serangkai seperti yang tertakluk dalam jadual imunasi kebangsaan. Dan Dr. Zaliha tu pun ada cakap yang imunasi ni adalah satu langkah yang paling berkesan di Malaysia. Dan vaksin pertusis ni akan diberikan kepada kanak-kanak secara rutin pada umur 2, 3, 5 dan 18 bulan. Selain tu, kita juga disarankan untuk mengamalkan etika batuk dan bersin, iaitu tutup mulut dan terus cuci tangan untuk mencegah penularan jangkitan batuk kokol ni. And jangan lupa minum air yang secukupnya, air masak, air jus dan makanan bersup pun sangat disarankan. So ingat guys, sama-samalah kita jaga kesihatan kita dan cegah virus batuk kokol ni.